Terima kasih Tuan Deputera. Uh, terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Uh, apakah peranan KPKT melalui COB dalam menangani masalah pengurusan harta strata di flat kos rendah yang tiada badan pengurusan atau badan pengurusan gagal berfungsi dengan baik sebagai contoh yang pernah berlaku di Pangsepuri Sungai Lerih dalam Parlimen Tangga Batu? Yang kedua, apakah tindakan penyelesaian terhadap projek rumah PPR Kelebang yang masih belum boleh ditempati hingga hari ini dan projek ini telah tertangguh hampir lebih 5 tahun dan bila boleh diselesaikan? Sekian terima kasih. Petua uh, Seksyen 4 kurungan 3 Akta 757 telah memberi tanggungjawab kepada Pesuruhjaya Bangunan ataupun COB ke atas pentadbiran akta dan bolehlah menjalankan kewajipan yang dikenakan serta melaksanakan apa-apa kuasa yang diberikan kepadanya oleh Akta 757 atau mana-mana undang-undang bertulis. Justru COB berkewajipan memantau dan memastikan pemilik-pemilik petak pemaju dan badan pengurusan bersama, perbadanan pengurusan serta semua perbadanan pengurusan subsidiary termasuklah ejen pengurusan ejen pengurusan melaksanakan tanggungjawab masing-masing. Perkara ini perlulah di gembleng uh, daripada semua peranan semua pihak tuan yang pertua sekiranya JMB ataupun MC gagal ditubuhkan atau gagal menjalankan fungsinya dengan baik COB boleh melantik ejen pengurusan selaras dengan seksyen 86 akta 757 di mana ejen pengurusan yang dilantik oleh COB berfungsi untuk menjalankan kewajipan dan kuasa JMB ataupun MC ataupun sub MC apabila tiada pembeli ataupun pemilik petak berminat untuk menjadi jawatan kuasa. Tuan Yang di-pertua, uh, saya kira setakat itu dulu. Uh, selebihnya insya-Allah kita boleh berbincang dari semasa ke semasa. Yang berkaitan dengan PPR Tuan Yang di-pertua terkeluar daripada soalan asal, saya akan bagi jawapan bertulislah insya-Allah. Baik, terima kasih. Terima kasih. Saya jemput Dato' kasih. Ali Anak Biju Saratok. Uh, terima kasih Tuan Speaker. Uh, saya ada pantun untuk Kapit ini. Dari Saratok ke pasar Kapit membeli semah empurau dan mengalan. Soalan saya nombor 8. Bolehlah <tuk> Tuan tu Menteri. Tuan ini betul. Boleh saya jalan dalam pantun Iban tu. Oh pantun Iban. <tuk> tak apalah nanti. Saya belum. Terima kasih Yang Berhormat. Seratok, terima kasih Tuan Ibu Tua. Um, Tuan Ibu Tua, untuk makluman ahli Yang Berhormat Seratok, Kementerian Kerja Raya sentiasa berusaha dari semasa ke semasa untuk memastikan jalan persetujuan di negara ini berada dalam keadaan selamat dan selesa. Dan sebagaimana yang kita sedia maklum bahawa projek Leberaya Penbonio di Sarawak dengan panjang keseluruhan jalan 829.40 km dijangkakan akan siap sepenuhnya pada tahun 2024 ini. Walau bagaimanapun, ya, atas sebab yang tidak dapat dielakkan, projek ini hanya akan disiapkan secara berperingkat iaitu uh, 155.66 km pada tahun 2024, 428.83 km pada tahun 2025 dan 829.4 km keseluruhannya pada tahun 2026 jadi <tuh> dengan sempurna ya. Jadi uh, ini adalah selepas mengambil kira tempoh defect liability period. Kita mengambil kira tempoh defect liability period. Tapi yang sudah siap memang sudah hampir 100% lah tapi mengambil kira defect liability period. Jadi oleh yang demikian, Kementerian Kerja Raya akan melantik syarikat konsesi melalui perjanjian persuasaan sebagaimana jalan perusahaan yang lain bagi menjalankan kerja-kerja penyenggaraan jalan di Lebuh Raya Pembonio yang terdiri dari Kerja uh, rutin sepanjang tahun, kerja berkala payment, kerja berkala bukan payment dan kerja kecemasan uh, mengikut kelulusan dari semasa ke semasa. Untuk makluman ahli yang berumah juga, di bawah skop kerja penyegaran rutin, pihak konsesi yang dilantik perlu melakukan rondaan pemeriksaan rutin jalan persekutuan dengan kekerapan dua kali seminggu. Ini adalah untuk memastikan jika terdapat sebarang kerosakan jalan seperti jalan berlubang. Jadi atau kerja tampalan lubang hendaklah uh, dilaksanakan dalam tempoh 24 jam selaras dengan dasar Kementerian Kerja Raya yang melancarkan dasar sifar lubang atau zero potholes di jalan persatuan seluruh negara. Dan dasar ini menetapkan supaya lubang jalan perlu ditampal atau diambil tindakan oleh syarikat konsesi dalam tempoh kurang daripada 24 jam. Penalti akan dikenakan terhadap syarikat konsesi sekiranya uh, tindakan yang diambil melebihi dari tempoh tindakan yang ditetapkan. Jadi kerja penampalan lubang ini uh, merupakan langkah awal pencegahan atau preventif bagi tujuan keselamatan pengguna jalan raya sebelum kerja-kerja turapan kekal dilaksanakan. Jadi untuk makluman ahli yang berumah juga, bagi membaik pulih jalan-jalan um, dalam status kritikal, Kementerian Kerja Raya menyediakan program penyenggaraan turapan berdasarkan notis kerosakan atau notice of defects uh, yang uh, disediakan oleh Syarikat Konsesi Penyenggaraan. Melalui uh, NOD ini, uh, Kementerian Kerja Raya akan menyelaraikan program penyenggaraan turapan ini mengikut keutamaan dan keperluan mendesak untuk dikemukakan kepada Kementerian Keuangan bagi kelulusan peruntukan. Jadi, pelaksanaan program penyelenggaraan ini adalah tertaluk kepada kelulusan peruntukan dari Kementerian Keuangan. Untuk makluman tambahan yang Ali, Ali yang berhormat, kontrak konsesi bagi menjalankan kerja-kerja penyelenggaraan jalan di Lebuh Raya Borneo ini telah diluluskan di peringkat Ministry of Finance, MOF, adalah selama tiga tahun yang merangkumi jumlah keseluruhan sebanyak 68 juta ringgit. Kontrak ini akan bermula secara berperingkat mengikut serahan bagi penyegaraan selepas kontrak projek siap sepenuhnya. Dan jumlah kelulusan peruntukan ini telah mengambil kira kebolehsanaan tahun semasa bagi memastikan jalan sentiasa berada dalam keadaan selamat dan selesa untuk digunakan oleh semua pengguna trafik. Dan dengan adanya saluran-saluran aduan yang terkini seperti aplikasi My Jalan, kementerian ini akan dapat memantau dan memberi lebih perhatian terhadap aduan-aduan kerosakan jalan dari pengguna jalan raya persetujuan seterusnya dapat memberikan perkhidmatan penyelenggaraan dengan lebih baik dan berkesan. Sekian terima kasih. Baik, saya jemput Seratok. Terima kasih Menteri dengan jawapan yang panjang lebar sebentar tadi. Sebelum saya mengukakan jawapan eh, soalan tambahan, saya Ingin mohon ucap selamat datang kepada ibu-ibu dan ayah-ayah pusat aktiviti warga emas Pawai JKM Daerah Sik Kedah. Uh, soalan teman saya adalah, adakah Kementerian bercadang untuk mengkaji keberkesanan daripada aspek keselamatan secara saintifik isu-isu penggunaan piton di Penyibunio, terutamanya di kawasan Seratok? Memandangkan banyak kes-kes kemelangan yang melibatkan kelangan nyawa terjadi di tempat Piton tersebut. Kita juga ingin tahu sejauh mana kesesuaian lokasi dan kekurangan jumlah Piton ditambah dengan faktor kemanusiaan dan faktor ketidaksesuaian berkebentuk... boleh menyumbang kepada kemelangan di tempat Piton tersebut. Nampaknya standard design diguna pakai selama ini tidak berkesan. Di samping itu juga isu penyelenggaraan jalan seperti yang berlaku di Pekan Jakar. Saya ingin tahu apakah langkah proaktif kementerian untuk mengelakkan kejadian trafik jam buatan manusia yang teruk seperti yang berlaku di Pekan Jakar semasa musim gawai daya yang lepas. Trafik jam ini terjadi akibat daripada penutupan jalan Penbonio secara tiba-tiba yang dulunya dibuka dan ini memaksa kenderaan menggunakan jalan melalui Pekan Jakar yang sudah pun penuh sesak banyak rungutan dan tuduhan daripada netizen... diluahkan di social media sehingga menimbulkan syak wasangka, teori konspirasi terhadap pihak-pihak yang terbabit. Terima kasih. Salam Menteri. telah ditanya tentang ini petition ini ya. Petition ini uh, untuk makluman Ali yang berhormat Satok. Uh, pemilihan dan jarak setiap pylon ini di di lebuh raya Pen adalah berdasarkan kepada kajian trafik ya yang telah dilaksanakan sebelum ini dan uh, serta juga mengikut spesifikasi had laju yang uh, selamat yang berhampiran uh, dengan kawasan uh, berpenduduk tinggi ya jadi tuan yang dipertua uh, fungsi utama pembinaan Pita ini adalah untuk membolehkan pengguna uh, jalan raya membelok ke laluan kanan seperti seketika di lorong uh, yang disediakan dan meneruskan perjalanan sekiranya selamat untuk keluar dari pita tersebut. Jadi ini adalah kemudahan ya. Oleh itu pengguna jalan raya sepatutnya tidak berhenti lama dalam pita tersebut uh, bagi memberi laluan kepada pengguna jalan raya yang lain. Namun yang berhormat, um, kementerian mengakui lah ramai pengguna jalan raya masih belum memahami fungsi piton. Dan saya sendiri hampir-hampir uh, uh, apa? Ada, uh, kemalangan di piton sebab kenderaan yang di depan saya tiba-tiba nak menggunakan piton. Akan tetapi dari uh, arah yang sebelah sana, salah guna dia tak sepatutnya nak belok. Dia belok masuk piton tu. Jadi kedua-dua kereta di depan saya hampir bertembung. Jadi kita kena break. Jadi itulah sebenarnya yang berhormat. Mungkin yang berhormat sini boleh bantulah untuk kita advokasi kepada pengguna jalan raya kita tentang pita ni. Sebab sebelum uh, Tuan Ibu Pertua, sebelum ada uh, Pen Borneo ini kita tak ada pita. Jadi kegunaan pita ni agak agak yang yang barulah. Uh, jadi banyak yang kurang faham dan Peter ni kalau diguna dengan betul memang selamat yang berhormat. Ya, tapi mereka dia nak U-turn di tempat Peter. Itulah yang masalah besar. Ini ada kejadian begitu. Kita dah semak dan tengok dalam statistik data kita. Bila dia buat U-turn, dia tak tak selamat memang sebab dia tak sempat nak apa kejutkan laju sebab kalau dia Peter dia boleh tunggu di lorong di luar lorong sebenarnya. itu jadi selamat the design is made to be safe tapi istri salah guna minta maaf lah jadi dia banyak mengakibatkan kemalangan di tingkat piton ini jadi uh, fungsinya memang uh, untuk memudahkan pengguna jalan raya sebab kalau kita tak ada piton mungkin kalau nak tunggu sampai ke uh, simpang untuk mereka buat patah balik dari Rosmas mungkin terlalu jauh kilometernya jadi yang berhormat Itulah sebenarnya yang berlaku uh, di Sarawak ini, uh, di Borneo. Jadi, kempen kesedaran ini turut akan diperkembangkan ke lokasi-lokasi yang merekodkan kes-kes kemalangan akibat salah guna pita ini. Jadi, dalam hal ini, Kementerian Pengangkutan Sarawak telah menyatakan kesediaan untuk bekerjasama uh, dalam memberi kesedaran kepada pengguna jalan raya sebagaimana... Uh, untuk menggunakan pita ini dalam masa terdekat dan ini merupakan salah satu inisiatif kementerian dalam memastikan jalan persatuan di negara ini lebih-lebih uh, lagi di Pen Borneo ini uh, berada dalam keadaan selamat dan selesa sekian terima kasih ya saya jemput stampin terima kasih uh, tuan sri yang dipertua. terima kasih uh, yang berhormat menteri saya rasa saya dengar tadi yang Perdana Menteri kata itu Peter itu memang desainnya adalah safe. Selamat. Saya rasa ini bukan. Saya rasa itu Peter adalah untuk uh, convenience saja. Tetapi saya tengok saya pun personal experience bahawa itu pitting itu amatlah bahaya. Dan kita tengok North South Highway sini mana ada P-turning. Semua ada feeder road di mana mereka akan pusing masuk ke ke sebelah uh, jalan itu untuk masuk ke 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 uh, the the feeder road oleh itu saya rasa ada mesti ada kerajaan saya cadangkan supaya kerajaan ada satu perancangan bahawa uh, in phases dalam fasa-fasa di mana yang ada peningkatan itu lalu lintas lalu di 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 di, di uh, dan ban itu perlulah kita membina apa yang yang kita ada di Nosa Highway ini dan dan gantikan dia dengan p turning supaya untuk keselamatan pengguna uh, jalan raya di uh, di di Sarawak kerana saya kalau tak nampak apa yang dikatakan oleh uh, menteri saya ada bimbang sikitlah menteri anggap tu p turning selamat saya rasa memang tak selamat tetapi kerana kerajaan uh, tak ada peruntukan kah? Bolehkah kita memberi lebih peruntukan supaya di, di tempat yang okay, ada know, right. lebih trafik? Point, point terjelas. Uh, benarlah itu yang outlet yang yang betul-betul. Ya, yes, Selamat Menteri. Terima kasih Tuan Ibu Tua. Terima kasih Yang Berhormat. Memang yang memang betul. Cerita tu betul. Tadi dikatakan kita kalau nak kita buat Uh, yang sangat terbaik, yang sangat sempurna, ikut uh, piawaian apa antarabangsa dan sebagainya. Kalau kita ada kewangan yang mencukupi, ini Menteri uh, Ekonomi ada berada dengan kita, ada dengar ujah daripada yang perhormat Memang saya setuju, kami setuju, kami ini pelaksana. Yang Peter ini tuan ibu Pertua apabila bertahun sudah, ha, lama sudah, bila dia dirancangkan, ha, uh, desain yang, yang pada mereka betul, ibu menyesuaikan mengikut kemampuan kewangan negara kita ya sebab tu pitan kita perlu adakan untuk kegunaan pengguna jalan raya sekurang-kurangnya ada pitan kalau kehendak kita memang semualah dengan persimpangan yang apa flyover dan dengan sebagainya tapi itu akan belanja lagi banyak besar tapi itu perancangan memang ada ya setiap pitan kita buat kajian kajian pun sudah dibuat sebelum saya masuk ke ke kementerian ini. Jadi ia terpulanglah kepada keadaan kewangan kita. Jadi memang itu pun dah yang diujahkan oleh yang berhormat bukan idea baru. ya. Memang ia selama ini memang diingini kita. Tapi kita keadaan kewangan kita. Sebab itu selagi kita belum dapat buat apa yang terbaik, biarlah kita guna pitan ini dan kita guna dia dengan terbaik juga. Jadi janganlah, don't shoot down the idea of Peter yang berhormat. Yang berhormat bukan selalu guna penbonio. Ya? orang menggunakan sped bonio ini memang ah, menghargai juga. Bila saya guna memang mahal okay, juga. Okay, okay. Uh, yeah, ada piton sekurang kurang kalau tidak ada piton mereka akan apa berjalan berjauh berkilo-kilometer sampai ke simpang uh, yang selamat dikatakan. Jadi sekurang-kurangnya ada kemudahan. Itu yang sebenarnya tuan ini p Jadi kami Kementerian pelaksana apabila diberi nanti kami ada cadangan, perancangan telah kami kemukakan kepada Kementerian Keekonomi ke dan tertaluk kepada apa yang akan diluluskan kepada kita akan buat. Sebab itu yang berhormat mungkin tak sempat bertanya tadi, uh, Seratok, memang dia nak apa flyover uh, persimpangan di Seratok. Saya melalui kat sana, saya singgah ke sana memang bagi saya memang patut. Tapi apakah daya sekarang kita belum ada kewangan yang diluluskan. Ya, Terima kasih. Okey, okey. Mungkin kita perbanyakkan signboard lah kot ya. Eh? Supaya tidak berlaku kemalangan.